Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid sekalian. Apa khabar semua? Cikgu berharap semua murid berada dalam keadaan sehat sejahtera. Saya, Cikgu Hasnawati binti Hashim dan lebih dikenali sebagai Cikgu Ina dari Sekolah Kebangsaan Sri Jeluk Kajang, Selangor. Baiklah, murid-murid. Dalam sesi pembelajaran pada hari ini, kita akan mempelajari mengenai nombor perdana dan nombor gubahan. Sudah bersediakah, murid-murid? Kalau sudah bersedia, ayuh kita sama-sama mengikuti pengajaran yang akan cikgu laksanakan pada hari ini dari mula hingga akhir. Jangan ke mana-mana ya. Baiklah, pada akhir aktiviti pengajaran dan pembelajaran pada kali ini, murid-murid dapat pertama, murid dapat mengelaskan nombor dalam lingkungan 100 kepada nombor perdana. Kedua, murid dapat mengelaskan nombor dalam lingkungan 100 kepada nombor gubahan. Sebelum cikgu memulakan sesi pembelajaran, pastikan murid-murid bersedia dengan buku teks, buku catatan dan alat tulis. Ini adalah untuk memudahkan proses pembelajaran kita nanti. Cuba murid-murid berfikir sejenak. Apakah maksud nombor perdana? Murid-murid masih ingat lagi apa itu nombor perdana? Baiklah, mari sama-sama kita ingatkan kembali apa yang dimaksudkan nombor perdana. Sebelum itu, kita lihat dahulu nombor-nombor yang cikgu paparkan ini. Pertama, 6. Nombor apa yang kita darab? Jawapannya 6. Betul. 1, darab 6. 2, darab 3. Ada lagi nombor yang bila didarabkan menjadi 6? Bagus. Jawapannya tiada. Ayuh, kita lihat pula nombor yang kedua. 20. Nombor apa yang kita darab? Jawapannya 20. Tepat sekali. 1 darab 20. 2 darab 10. 4 darab 5. Ada lagi ke, murid-murid? Oh, sudah tiada ya. Kita lihat nombor yang ketiga, iaitu 5. Apa ya nombor yang bila didarabkan hasilnya 5? Syabas! Jawapannya 1 darab 5. Ada lagi ke, murid-murid? Oh, tiada ya. Seterusnya, 47. Apa nombor yang bila didarabkan jawapannya 47? Jawapannya ialah 1 darab 47. Tanya, hanya ini sahaja nombornya. Baiklah, murid-murid. Cikgu ingin bertanya kepada murid-murid. Di antara baris A dan baris B, yang mana satukah nombor perdana? Nombor perdana ialah nombor yang hanya boleh dibahagi dengan 1 dan dirinya sendiri tanpa baki. Contoh, 7 merupakan nombor perdana kerana 7 hanya boleh dibahagi dengan 1
dan 7 tanpa baki. Contoh seterusnya, 23 merupakan nombor perdana kerana 23 hanya boleh dibahagi dengan 1 dan 23 tanpa baki. Kita berbalik semula kepada paparan tadi ya. Maka dengan ini, nombor-nombor yang ada pada baris B adalah nombor perdana iaitu 5 dan 47. 6 bukan nombor perdana kerana ia boleh dibahagi dengan 2 dan 3. Manakala 20 juga bukan nombor perdana kerana ia boleh dibahagi dengan 2, 10, 4 dan 5. Nombor perdana tidak boleh dibahagikan dengan nombor lain selain dirinya sendiri dan 1. Faham ya? Adakah ada yang berfikir jawapan sama dengan jawapan yang cikgu berikan ini? Jika ya, tahniah dan syabas cikgu ucapkan. Jom kita kenali lagi ciri-ciri nombor perdana. Nombor perdana mempunyai dua pembahagi sahaja, iaitu nombor itu sendiri dan 1. Ingat ya, murid-murid? Semua nombor perdana ialah nombor ganjil, kecuali 2, iaitu satu-satunya nombor genap yang merupakan nombor perdana. 2 ialah nombor perdana terkecil. Seterusnya, perlu diingatkan nombor perdana mesti lebih daripada 1. Di sini, cikgu ingin bertanya, mengapa ya 1 bukan nombor perdana? Ada murid-murid yang tahu? Ya, ini kerana 1 hanya boleh dibahagi dengan 1 dan dirinya sendiri. Jadi, ia hanya ada 1 pembahagi. Itulah sebabnya 1 bukan nombor perdana. Ia merupakan nombor tunggal. Faham ya, murid-murid? Tentu murid-murid tidak sabar ya untuk mengetahui contoh nombor perdana yang lain. Baiklah. Murid-murid, jom kita lihat sama-sama. Contoh pertama. Tentukan sama ada 11 nombor perdana atau bukan. Jawapannya, 11 bahagi 1 bersamaan dengan 11 dan 11 bahagi 11 bersamaan dengan 1. 11 hanya boleh dibahagi dengan 1 dan 11, iaitu 2 pembahagi sahaja. Oleh itu, 11 adalah nombor perdana. Seterusnya, kita lihat contoh yang kedua. Tentukan sama ada 39 nombor perdana atau bukan. 39 bahagi 1 sama dengan 39. 39 bahagi 3 sama dengan 13. 39 bahagi 13 sama dengan 3. 39 bahagi 39 sama dengan 1. Dengan itu, 39 boleh dibahagi dengan 1, 3, 13 dan 39, iaitu 4 pembahagi.
Ini menunjukkan 39 bukan nombor perdana. Nombor perdana mempunyai dua pembahagi sahaja, iaitu dirinya sendiri dan satu. Kita pergi pula kepada contoh seterusnya, iaitu contoh yang ketiga. Adakah 67 nombor perdana? Jawapannya, 67 bahagi 1 sama dengan 67. 67 bahagi 67 sama dengan 1. 67 hanya boleh dibahagi dengan 1 dan 67 sahaja, iaitu dirinya sendiri. Maka, dua pembahagi sahaja bagi 67. Kita rujuk pada kehendak soalan. Adakah 67 nombor perdana? Ya, 67 adalah nombor perdana. Contoh keempat. Adakah 83 nombor perdana? Perlu diingatkan, nombor perdana adalah nombor yang hanya boleh dibahagi tepat dengan dirinya sahaja dan satu. Kita cuba selesaikan contoh yang keempat ini. 83 bahagi 1 sama dengan 83. 83 bahagi 83 sama dengan 1. Murid-murid, adakah nombor lain lagi yang boleh dibahagikan dengan 83? Cuba fikirkan. Ada ke tidak? Oh, memang tidak ada. Jadi, 83 hanya ada dua pembahagi, iaitu 1 dan dirinya sahaja 83. Jawapan bagi contoh keempat ialah ya. 83 adalah nombor perdana. Jom kita bincangkan pula mengenai nombor gubahan. Apakah maksud nombor gubahan? Adakah murid-murid pernah mendengar atau melihat nombor gubahan? Cuba bayangkan atau fikirkan sejenak. Ada yang sudah tahu maksud nombor gubahan? Ya, betul. Nombor gubahan ialah nombor yang memiliki pembahagi selain satu dan dirinya sendiri. Dengan kata lain, nombor gubahan mempunyai faktor selain daripada satu dan dirinya sendiri. Contoh, 4 sama dengan 1 darab 4. 4 sama dengan 2 darab 2. 4 boleh dibahagi tepat dengan 2 selain daripada 1 dan 4. Atau 4 mempunyai faktor 2 selain daripada 1 dan 4. Maka 4 adalah nombor gubahan. Tahniah! Cikgu ucapkan kepada yang dapat menjawab dengan betul. Dengan itu, murid-murid sudah tahu ya contoh-contoh nombor gubahan. Antara contoh nombor gubahan ialah 3, 12, 68, 77 dan 92. Cikgu berharap murid-murid faham ya mengenai nombor perdana,
dan nombor gubahan sebelum cikgu meneruskan lagi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu nak bertanya, siapa suka bermain? Nampaknya ramai yang mengatakan suka tu. Baiklah, mari kita main satu permainan. Permainan ini akan menguji minda murid-murid semua. Mesti murid tertanya-tanya, bukan? Permainan apakah itu? Nampaknya murid-murid tidak sabar-sabar untuk bermain bersama-sama cikgu. Ayo, mari kita main sama-sama. Di sini, cikgu paparkan nombor 1 hingga 100 menggunakan petak 100. Setiap petak mengandungi nombor, iaitu bermula dengan 1 hingga 100. Mula-mula, kita pangkahkan 1 kerana 1 bukan nombor perdana. Kita lihat nombor seterusnya, iaitu 2. Seperti yang kita ketahui, 2 adalah satu-satunya nombor genap yang merupakan nombor perdana. Maka, nombor genap yang lain bukan nombor perdana. Dengan itu, kita pangkah semua nombor genap. 4, 6, 8, 10, 12 dan seterusnya. Selepas 2 adalah 3. 3 hanya boleh dibahagi tepat dengan dirinya sahaja dan 1. Jadi, 3 adalah nombor perdana. Maka, kita pangkah nombor yang ada dalam sifir 3, iaitu 6, 9, 12, 15 dan seterusnya. Seterusnya, 4. 4 kita dah pangkah sebentar tadi kerana ia adalah nombor genap. Baiklah, murid-murid, jom lihat nombor seterusnya, iaitu 5. 5 adalah nombor perdana. Jadi, kita pangkah sifir 5 selain daripada 5, iaitu 10, 15, 20, 25 dan seterusnya. Murid-murid tentu tidak sabar untuk lihat apa yang akan berlaku pada akhir permainan kita nanti. Ayo, kita teruskan dengan nombor berikutnya. 7. 7 hanya boleh dibahagi dengan dirinya sahaja dan 1. Maka, ia merupakan nombor perdana. Jadi, kita pangkah nombor yang ada dalam sifir 7 selain 7. Nombor-nombor tersebut ialah 49, 56, 63, 77 dan seterusnya. Sekarang, cuba perhatikan nombor yang tidak dipangkah. Nombor apakah itu? Betul! Nombor-nombor tersebut adalah nombor perdana, iaitu nombor yang hanya boleh dibahagi tepat dengan dirinya sahaja dan 1. Tahniah cikgu ucapkan kepada yang dapat membuat tekaan yang tepat. Nampaknya, murid-murid sudah tahu ya apa maksud nombor perdana dan contoh nombor perdana. Seterusnya, bagi mengukuhkan lagi kefahaman murid-murid, di sini cikgu sertakan beberapa soalan. Jom kita lihat sama-sama. Soalan pertama, tentukan nombor-nombor berikut, nombor perdana
atau bukan nombor perdana? A 9, B 15, C 43, D 59. Soalan kedua, senaraikan nombor perdana dari 50 hingga 80. Soalan ketiga, nyatakan maksud nombor gubahan. Soalan keempat, adakah 23 ialah nombor perdana? Bincangkan. Baiklah, murid-murid. Sekarang, marilah sama-sama kita semak jawapan bagi keempat-empat soalan tadi. Mesti murid-murid tidak sabar untuk mengetahui jawapan. Adakah sama jawapan kita? Jom kita semak. Cikgu imbas kembali soalan yang pertama. Tentukan nombor-nombor berikut adakah nombor perdana atau bukan nombor perdana. A 9, B 15, C 43, D 59. Jawapan bagi soalan pertama ialah 9 bukan nombor perdana kerana mempunyai 3 pembahagi iaitu 1, 9 dan 3. 15 juga bukan nombor perdana kerana mempunyai 4 pembahagi iaitu 1, 3, 5 dan 15. 43 adalah nombor perdana. Ini kerana ia hanya boleh dibahagi dengan dirinya sahaja dan 1. 59 juga merupakan nombor perdana yang hanya boleh dibahagi dengan dirinya sahaja dan 1. Tahniah dan syabas cikgu ucapkan kepada murid-murid yang telah berjaya menjawab soalan yang pertama. Soalan kedua. Senaraikan nombor perdana dari 50 hingga 80. Bagus! Tepat sekali. Nombor perdana dari 50 hingga 80 ialah 53, 59, 61, 67, 71, 73 dan 79. Nak tahu jawapan bagi soalan ketiga? Sebelum itu, cikgu bacakan dahulu soalan ya. Nyatakan maksud nombor gubahan. Nombor gubahan ialah nombor yang memiliki pembahagi selain satu dan dirinya sendiri. Syabas cikgu ucapkan kepada yang berjaya menjawab soalan yang ketiga dengan tepat sekali. Jom sama-sama kita menjawab soalan yang terakhir iaitu soalan yang keempat. Adakah 23 ialah nombor perdana? Bincangkan. Ya, 23 ialah nombor perdana. Ini kerana ia hanya boleh dibahagikan dengan dirinya sahaja dan 1.
Ia hanya mempunyai dua pembahagi, iaitu 1 dan 23. Sebelum cikgu mengakhiri pembelajaran pada kali ini, cikgu imbas kembali apakah yang dimaksudkan dengan nombor perdana dan nombor kubahan. Kita lihat satu persatu ya. Pertama, nombor perdana ialah nombor yang hanya boleh dibahagi dengan satu dan dirinya sendiri tanpa baki. Kedua, nombor perdana mempunyai dua pembahagi sahaja, iaitu nombor itu sendiri dan satu. Ketiga, semua nombor perdana ialah nombor ganjil kecuali dua. Ingat tu. Keempat, nombor perdana ialah nombor yang lebih daripada satu, iaitu ia bermula dengan dua. Kelima, nombor gubahan ialah nombor yang memiliki pembahagi selain satu dan dirinya sendiri. Dengan kata lain, nombor gubahan mempunyai faktor selain daripada satu dan dirinya sendiri. Cikgu berharap murid-murid dapat memahami pembelajaran yang dipelajari pada kali ini. Akhir kata, cikgu mengucapkan selamat maju jaya kepada murid-murid. Jumpa lagi pada masa akan datang. Salam sayang daripada cikgu Ina buat semua. Sekian, terima kasih. Bye!